Nasa, ni. Come here. Huh? Oh, Asa. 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 Dah. Huh? Lagi sikit. Tadi. Tadi apa? Ibu pakai baju baru ni. Tu. Satu suit semua baju baru. Panda je tak baru. Ni, dah sedia apa ke? Ya, tadi-tadi lalu ni budak tengah bising kan. Susah lah bayar. Bayar dah. Oh, bayar dah. Hanya. Itu ibu dah bayar dah. Jom. Bayar, ibu bayar dah. Jom. Eh, sini, sini. Eh, sini, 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 sini. Sini. Jom. Bangun. Tengok tu, bangun. Up, up, up. Up, up. Hei, ayah nak balik ni. Haa, jom, jom. Bye-bye. Bye. Adahlah, tadi beli dah ni. Kayen. Hey. Oops.